Hai semua, Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua yang bersama-sama kita pada hari ini menonton Forever E-Learning FB Live. So, selamat datang kepada semua yang mungkin ada yang baru masuk. Terima kasih. Okay, so hari ini saya Finas, nutritionist. Hari ini seperti yang kita dah janjikan, kita akan berkongsi kepada anda tentang satu produk yang mana satu produk ni memang sangat famous, sangat terkenal, sangat memberikan banyak manfaat. So hari ni kita nak kupas tentang Forever Pomestin. Okay, so tanpa sebelum saya pergi dengan lebih lanjut lagi ya berkenaan dengan produk Forever Pomestin yang sememangnya top. Ha, top yang kita boleh katakan sebagai produk antara produk yang top dalam Forever ni. Okey, jangan lupa untuk like dan juga sharekan ke, dan juga tagkan rakan-rakan anda. Ya, mungkin ada yang dah lama menggunakan Forever Pomestin ni tapi mungkin ada lagi manfaat-manfaat lain yang belum anda ketahui lagi. So, boleh share dan juga komenkan pengalaman anda macam mana, apa rasa bila anda dah minum Forever Pomestin ni ataupun dah berapa lama anda minum Pomestin ni. Okay, jangan lupa untuk like dan share sekali. Okay, so tanpa melengahkan masa lagi, okay, saya nak pergi untuk sharekan bersama anda berkenaan dengan Forever Pomestin. Okay, so kita boleh lihat dekat sini screen berkenaan dengan Forever Pomestin. Okay, so sebenarnya simple je. Forever Pomestin ni kalau anda boleh lihat sendiri pun dia adalah antioksidan formula. Ya, dekat dalam botol pun ada tulis Forever antioksidan formula. So sebelum kita pergi dengan lebih lanjut lagi tentang antioksidan, so kita pun dah tahu dia memang antioksidan king lah ya, Pomestin ni. So sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, sebenarnya apa fungsi antioksidan tu sendiri? Ialah sebenarnya dia adalah untuk menghalang aktiviti radikal bebas. Okay, so apa sebenarnya aktiviti radikal bebas yang dilakukan dalam badan kita? Sebenarnya radikal bebas ni ialah apabila molekul itu tanpa tindak balas kimia yang stabil. So dalam badan kita kebiasaannya badan kita akan mengalami proses-proses tindak balas kimia yang stabil, tetapi apa yang berlaku dalam radikal bebas ni ia berlaku apabila molekul tanpa tindak balas kimia yang stabil. Maknanya tindak balas kimia tu tidak stabil berlaku dalam badan kita. Ini terjadi apabila charge berlaku ketidakseimbangan charge ya, apabila kehilangan elektron dan juga radikal bebas ni adalah molekul dengan charge yang lemah. So pendek kata dia akan memberi kesan yang tidak baik ke dalam tubuh badan kita lah apabila terlampaunya berlaku radikal bebas ni. So macam mana kita boleh dapat radikal bebas ni? Dia ada dua. Okay, yang pertama ialah faktor dalaman dan juga faktor luaran. So hari ni kita pergi lebih lagi science based, okay? Science based sikit hari ni. So jangan lupa untuk komenkan juga ya apa poin-poin penting yang anda boleh dapat. Okay, so dengan lebih lanjut lagi, apakah radikal bebas ni? Okay, macam mana boleh dapat radikal bebas? Ialah antara dua, faktor dalaman. Faktor dalaman ni first kali anda boleh dapat melalui metabolisme. Okay, so dalam metabolisme badan kita juga boleh menyebabkan radikal bebas lah, yang mana ini berlaku secara semula jadi. Yang kedua ialah kecederaan ataupun berlakunya inflamasi ataupun keradangan. Okay, dan yang ketiga ialah sukan, faktor sukan itu sendiri. Dan faktor luaran yang boleh kita dapat juga yang boleh menyebabkan berlakunya radikal bebas ialah radiasi. Okay, berlakunya radiasi ataupun daripada rokok, asap rokok. Yang ketiga ialah pencemaran ataupun berlakunya dari segi asap ke pencemaran udara, pencemaran sungai dan sebagainya. Ataupun faktor luaran yang anda boleh dapat juga radikal bebas ni ialah melalui bahan kimia industri. Okay, so ini adalah antara faktor-faktor yang boleh menyebabkan reaksi tindak balas
berlakunya radikal bebas. Okey, kenapa saya kata bercerita tentang radikal bebas ni, apa kaitan dia dengan variable formalisti ni? Okey, so sebenarnya apabila berlakunya radikal bebas dalam kehidupan seharian kita ni, ia boleh menyebabkan kita untuk mudah mendapat penyakit, mudah untuk memberikan, mudah untuk mendapat faktor penuaan. Okey, jadi kita memerlukan antioksiden ni untuk menghalang daripada berlakunya radikal bebas ni. Okey, so apa pula antioksiden ni? So dalam botol Formestin tu anda boleh lihat dia ada tulis antioksiden. Okey, so apa fungsi antioksiden ni? Yang bestnya ya, dalam Formestin ni dia ada antioksiden. Fungsi dia ialah dia adalah antioksiden ni adalah bahan yang boleh membantu untuk mengurangkan, menetralkan serta membantu untuk melindungi sel badan daripada kerosakan akibat radikal bebas, dan ia juga sebenarnya boleh dianggap sebagai barisan pertahanan terhadap risiko daripada mendapat setengah penyakit. So antioksiden ni sebenarnya ia sangat penting untuk mengekalkan kesihatan tubuh badan kita. Okay, so itu adalah fungsi dia lah. Dan radikal bebas ni seperti yang telah saya cakapkan tadi, dia adalah hasil sampingan daripada reaktif yang terhasilnya daripada proses-proses kimia yang berlaku dalam badan, yang mana ia boleh menyebab memudaratkanlah dan juga merosakkan sel dan tisu badan. So kita memerlukan, lazimnya kita perlukan antioksiden ni untuk membantu kita untuk mengurangkan apa proses radikal bebas yang berlaku itu sendiri. Okay. So sebagai secara kesimpulan daripada yang kita dah cakap tadi, badan kita ni sebenarnya dia juga boleh mengendalikan radikal bebas ni, tetapi kalau dia berlaku berlebihan itu yang menyebabkan dia boleh merosakkan sel dan tisu badan. Okay, so sebenarnya ia adalah proses yang normal dalam badan kita, tetapi ia menjadi memudaratkan apabila ia terlampau berlakunya secara berlebihan. So that's why kita memerlukan antioksiden ni untuk mengurangkan proses ini daripada berlaku. Dan yang fakta pentingnya untuk anda tahu sebenarnya, kerosakan akibat radikal bebas ni juga sebenarnya dia selari dengan peningkatan usia. So semakin kita meningkat usia, semakin tinggi penuaan kita berlakunya, akan berlaku penuaan, so semakin mudah kita untuk berlakunya radikal bebas ni. So that's why orang cakap I nak antioksiden lah, I nak antioksiden untuk anti-aging lah, that's why. Itulah sebab dia, ya. So saya harap selepas ni anda semua tahu, bila minum Formestin anda tahu apa fungsi dia dan manfaat dia kepada anda. Okay, so let's proceed to the next, iaitu keunikan Forever Formestin. Okay, so tanpa melengahkan masa lagi, ya, saya nak anda komenkan apa yang tidak terdapat dalam point slide saya, manfaat-manfaat yang telah anda dapat daripada Forever Formestin ni. Sila komen dan sila sharekan bersama-sama dengan penonton FBLive kita hari ini, dan kongsikan juga bersama saya. Ya, mana tahu apa yang anda kongsikan tu akan memberikan manfaat ataupun boleh anda boleh sharekan produk Formestin ni dengan yang lain. Okay. So yang pertama sekali, keunikan Forever Formestin ni, dalam satu botol 473ml ni dia sebenarnya mengandungi 94% ekstrak jus buah-buahan. Okey, sebenarnya 94% tu dah kira hampir 100 lah. Okey, so dia mempunyai 94% ekstrak jus buah-buahan, yang mana buah-buahan ni kaya dengan antioksiden dan juga antara sumber vitamin C yang baik. Of course lah, bila dia mengandungi jus buah-buahan, okay, dia mestilah dia antara menjadi antara sumber vitamin C yang baik untuk anda. Yang mana kita pun semua tahu fungsi vitamin C ni sememangnya adalah untuk meningkatkan sistem imun badan, untuk sebagai antioksidan dan sebagainya.
Okay, so next keunikan yang kita boleh dapat daripada Forever Pharmacy ni, okay, apa dia? Iaitu dia adalah nilai aurat yang tinggi, value aurat yang tinggi. So, apa aurat ni sebenarnya? Okay, so aurat kat sini dia stand for Oxygen Radical Absorbance Capacity. Okay, so apa dia? Oxygen Radical Absorbance Capacity ni, okay, ia sebenarnya adalah indikasi untuk kita untuk kita tahu kapasiti jumlah antioksidan dalam sesuatu makanan ataupun produk. So dia antara yang mengandungi nilai aurat yang tinggi. Okay, so apa yang menyebabkan dia mengandungi nilai antioksidan kapasiti yang tinggi? Okay, so kita pergi kepada next. Okay, so anda boleh lihat dekat sini kita ada senarai komposisi unik daripada Forever Pharmacy. Okay, so kenapa anda boleh lihat kat sini dia boleh power up your defense? Kenapa? Iaitu disebabkan oleh komposisi unik yang telah kita senaraikan dekat dalam slide saya ni. Okay, so anda boleh lihat yang pertama, of course dia mengandungi aloe vera gel. Okay, selain daripada mengandungi aloe vera gel, dia juga mengandungi buah-buahan. Okay, senarai buah-buahan yang terkandung, iaitu yang mempunyai nilai aurat yang saya katakan tadi, iaitu yang mempunyai kadar antioksidan yang tinggi lah. Okay, yang pertama ialah dia mengandungi buah delima. Okey, yang mana kita tahu buah delima ni sangat tinggi antioksidan, mengandungi kadar antioksidan yang tinggi. Manggis, buah pear, buah raspberry, blackberry, blueberry dan juga grapeseed. Okey, so ini adalah senarai-senarai buah-buahan yang terdapat dalam Forever Pharmacy ni, iaitu seperti yang kita dah katakan tadi, dia ada 94% fruit juice ataupun extract jus buah, iaitu daripada yang kita dah senaraikan tadi. Ia memang yang mana semua buah-buahan ni mengandungi buah-buahan ni mengandungi yang kaya dengan fiber, vitamins dan minerals, yang mana memang sangat berguna untuk kita mengekalkan kesihatan kita, ya. Selain daripada dia mengandungi vitamin minerals, of course dia mempunyai kadar ataupun nilai antioksidan yang tinggi untuk kita mengekalkan kesihatan secara umum. Okay, so itu adalah komposisi yang terkandung dalam pharmacina ataupun bahan-bahan dia. Okay, sekarang kita pergi kepada next dia, keunikan Forever Pharmacy ni. So siapa yang pernah minum Forever Pharmacy ni, of course dia tahu rasa dia tu mengandungi rasa yang sangat sedap. Memang kalau minum tu memang memang sedap lah, tapi dia akan pekat sedikit lah. Okay. So pekat ni kenapa? Sebab dia adalah daripada extract jus buah-buahan tu sendiri. So dalam slide ni anda boleh lihat itu adalah color daripada Forever Pharmacy produk ni lah. So keunikan Forever Pharmacy yang first kali, yang nextnya ialah dia bebas gluten, sesuai untuk vegetarian dan vegan. Okay, so jika anda vegetarian atau vegan, produk ni tak ada masalah untuk anda. Anda boleh consume dan juga mempunyai nilai aurat yang tinggi seperti yang kita katakan tadi, iaitu dia mempunyai indikasi efisiensi antioksidan untuk kita melawan radikal bebas tu di dalam tubuh badan kita. So, buah-buahan yang terkandung dalam Forever Pharmacy ni yang diperkatakan tadi, ya, delima, manggis, pear, buah raspberry, blackberry, blueberry, grapeseed ni semua dia mempunyai antioksidan yang tinggi untuk membantu melawan radikal bebas daripada berlaku di dalam tubuh badan kita. So kita tahulah dia punya manfaat key point dalam Forever Pharmacy ni. Okay, so selain daripada yang keunikan yang kita dah sebutkan tadi, so sekarang ni kita nak buat rumusan sebagai rumusan untuk anda lah, rumusan apa yang manfaat yang anda boleh dapat daripada Forever Pharmacy ni. Of course, key point dia, tiga benda ni anda semua kena ingat. First, Forever Pharmacy dia sangat tinggi antioksidan.
Kedua, dia membantu melawan radikal bebas. Okay, of course, bila membantu melawan radikal bebas, dia akan membantu mengekalkan kesihatan tubuh badan kita serta membantu meningkatkan sistem imun. So, ini yang sangat penting. Sebab apa? Sebab kita, of course, kita nak protection untuk badan kita, tubuh badan kita, kita tak nak mudah untuk kita mendapat penyakit. So dia sangat membantu. Ini adalah tiga manfaat yang anda boleh dapat daripada Forever Pharmacy. Okay, so tiga key point ni saya nak anda ingat. Okay, selepas apa saya habis daripada FB Live ni, anda boleh sharekan at least tiga manfaat Forever Pharmacy ni. Dan saya pasti anda juga mempunyai banyak lagi manfaat. So jangan lupa untuk anda sharekan di ruangan komen, like dan juga tagkan rakan-rakan anda. Okay, ini adalah manfaat Forever. Okay, selain tu, bila kita dah tahu semua manfaat ni, of course, untuk siapa sebenarnya minum Forever Pharmacy ni? Okay, sebenarnya Forever Pharmacy sesuai untuk semua peringkat umur. So, bila kita kata sesuai untuk semua peringkat umur, of course, semua orang boleh ambil, kanak-kanak boleh ambil, orang dewasa pun boleh ambil. Okay, dan yang lagi bagusnya, special khas untuk siapa Forever Pharmacy ni, first sekali untuk mereka yang mempunyai tahap stres yang tinggi. Kenapa untuk orang yang stres ni? Sebab bila stres, anda akan mudah untuk berlakunya proses radikal bebas tadi. So bila berlakunya radikal bebas, anda terlampau stres, anda memerlukan antioksidan untuk membantu menetralkan balik ataupun mengurangkan proses radikal bebas tadi daripada berlaku supaya anda tidak mudah jatuh sakit. So anda sangat sesuai untuk mereka yang stress, okay, boleh minum Forever Pharmacy ni, okay. Selain daripada itu juga untuk mereka, untuk diet yang selalu diet makan tinggi lemak, makanan berminyak. So, ini juga Forever Pharmacy ni adalah untuk anda, okay. Sebab apa, bila kita pemakanan diet yang tidak seimbang, pemakanan yang terlampau tinggi lemak dan juga minyak, okay, ia juga akan membuat anda untuk mudah untuk mendapat penyakit-penyakit non-communicable disease seperti penyakit-penyakit diabetes ataupun penyakit-penyakit yang lainlah yang boleh menyebabkan yang boleh berlaku disebabkan daripada diet anda ataupun gaya hidup yang tidak sihat. So, Forever Pharmacy ini adalah untuk anda, okay, dan juga untuk siapa lagi, ya, untuk mereka yang terdedah kepada pencemaran radiasi dan juga bahan kimia. Okay, so untuk mereka yang terdedah kepada pencemaran radiasi, bahan kimia, so anda semua Forever Pharmacy ini adalah untuk anda sebab seperti yang kita dah kupas sebelum tadi, ingat tak faktor luaran tadi antaranya ialah mereka yang terdedah pada pencemaran radiasi. So itu akan menyebabkan berlakunya proses radikal bebas. So untuk kita mengurangkan, untuk neutralkan balik, kita kena antioksidan, iaitu anda boleh dapat antioksidan itu daripada Forever Pharmacy semestinya. Okay, so mudah je. Cara nak ambil dia, ya, pengambilan yang kita cadangkan dekat sini ialah 30 ml. So 30 ml tu sebenarnya lebih kurang 2 sudu. Okay, 2 sudu. Dan sebenarnya kita tak ada, kita fleksibel, tak ada sebarang spesifik, anda boleh campur dengan air ataupun dengan jus yang anda sukalah untuk rasa yang anda mengikut preference anda. Okey, dan cadangannya kita cadangkan untuk diambil ataupun anda boleh minum sebelum makan untuk penyerapan yang optimum. Dan yang untuk kesan yang lebih baik lagi, kita cadangkan lagi untuk anda tambahkan dengan aloe vera gel. Sebab apa? Sebab kita semua dah tahu kan, aloe vera gel ni pun mempunyai vitamins, minerals untuk bagi tambah lagi tenaga. So untuk kesan, untuk double lagi effect, okay, anda boleh campurkan Forever Pharmacy dengan Forever aloe vera gel. Anda boleh minum sekali, tak ada masalah untuk anda campurkan. Okay, so itu adalah pengambilan yang dicadangkan. So jika anda ada cara-cara lain yang anda nak kongsikan, boleh kongsi di ruang komen. So kita sangat free hari ini, kita boleh baca dan untuk tahulah apa yang anda, pengalaman anda menggunakan produk Forever ni.
Gitu. Okay. So next, selain daripada itu, of course, produk forever semestinya kita sangat mementingkan kualiti produk kita, okay, yang mana dia ada persijilan, of course, halal Ifanka, okay. So untuk mereka yang Muslim, produk forever mesti selamat untuk anda consume, okay. Juga mengenai kosher certified dan juga menstrual vegetarian, okay. So untuk vegetarian tak ada masalah untuk anda ambil. Kerana produk kita ni adalah menstrual, vegetarian dan juga vegan. Okay, so setakat itu sahaja yang telah dapat saya kongsikan sekarang ni. So jika anda ada pengalaman ataupun yang ingin anda kongsikan berkenaan dengan Forever Pharmacy ni, boleh anda kongsikan di ruangan komen dan dan saya harap anda ingat tiga manfaat key point untuk anda tadi, ya, iaitu tiga manfaat Forever Pharmacy. Yang pertama sekali ialah tinggi antioksidan, membantu melawan radikal bebas, dan yang ketiga membantu meningkatkan sistem imun. So tiga ni adalah key point untuk anda yang untuk dari pembelajaran e-learning hari ini. So selepas ni jangan lupa untuk dapatkan Forever Pharmacin dan untuk lebih lanjut tentang stok anda boleh tanya customer service ataupun bahagian operation untuk lebih lanjut. So jom kita minum Forever Pharmacin dan juga saya ingin mengambil ruang untuk mengucapkan salam Ramadan juga kepada semua Muslim. Untuk semoga Ramadan kali ini membawa lebih barakah kepada kita semua. So sekian daripada saya, Finas, daripada Forever HQ. So terima kasih kerana anda bersama-sama kita pada hari ini. So jangan lupa untuk ikuti untuk next product training. Thank you. Bye-bye.